Salam sejahtera dan selamat bertemu dalam Puisi Nusantara. Saya Syafaat Antusara Silahuddin ingin mengajak anda menelusuri jenis-jenis puisi yang terdapat di seluruh Nusantara. Saya kini berada di Muzium Seni Asia Universiti Melaya, sebuah muzium universiti yang tertua di Malaysia. Mantra dikenali sebagai jampi, serapah dan seru. Mantra juga telah menjadi amalan sebahagian masyarakat di zaman lampau. Pada hari ini, mantra telah dikreatifkan menjadi sebuah persembahan yang dinyanyikan diiringi oleh alat-alat muzik seperti ini. Setandang besi, anak harimau setandang malang, keras dalam menjadi besi, keras siang hingga ke malam, keras seperti besi kusani, panah batu, batu runtuh, panah gunung, gunung runtuh, panah selera dengan aku. Oh Yaman, oh berkat, aku pakai dengan berkat. Oh Yaman, oh berkat, aku pakai dengan berkat. Iha! Aku pakai dengan berkat. Cang-cang setandang besi, anak harimau setandang malang, keras dalam menjadi besi, keras siang hingga ke malam. Macam lagu yang saya nyanyi tadi. Ya, dan ini sebuah lagu yang mana liriknya ya, berasaskan mantra untuk kita bicarakan dalam rancangan untuk kali ini. Ya. Boleh tak Ayah Lan ceritakan apakah ciri-cirinya mantra? Mantra ini adalah sejenis puisi tradisional. Ya. Dia ialah merupakan puisi prosa atau bahasa berirama yang indah lah, baik-baiknya kan. Dan dia tidak terikat dengan rangkap atau baris. Ya. Dan juga dia tidak terikat dengan rima. Ya, kalau pantun ada rima tengah dan hujung sama. Kalau syair rima hujung sama. Ya. Dia merupakan sebuah puisi bebas. Ya. Yang ramai orang menyatakan itu adalah puisi prosa, ya, ataupun prosa berirama. Dan sangat indah seperti yang Syafa nyanyi tadilah. Ya. Kalau nak diambil dari aspek keindahan bahasa, dia sangat menarik untuk dibaca. Ya. Mantra ni sangat menarik untuk dibaca. Kerana metafora dalam mantra ialah secara langsung, tidak menggunakan kata sendi. Ya, sebagai contoh apa yang telah Syafa nyanyi tadilah dalam lirik ini kan. Keras seperti besi kursani, panah batu, batu runtuh, panah gunung, gunung runtuh, panah selera dengan aku. Ya, itu merupakan metafora dan juga ada makna yang tersirat di sebalik kata-kata tersebut. Di situ uniknya mantra ini. Baik Ayah Lan, apa pandangan Ayah Lan kalau mantra ni, kata-kata mantra ni diangkat dalam ke satu bentuk persembahan, seni persembahan? Seperti yang Syafa dah buat persembahan tadi, itu sebahagian daripada kaedah atau cara ya, menggunakan alat muzik. Tadi ada gitar ya, dan ada violin. Ya. Malah boleh juga dibuat persembahan dengan sebuah
kumpulan muzik yang lebih ramai. Ya, terserah kepada kita sama ada kita nak menyanyi secara solo, nak menggunakan alat muzik. Macam tadi kita menyanyi menggunakan kompang pun menarik, betul? Betul. Menarik kan? Dan boleh kita harmonikan dengan ada penyanyi latar kan? Atau apa saja persembahan-persembahan contemporary boleh saja mengambil mantra sebagai liriknya. Jadi Ayah Lan setuju kalau persembahan mantra ini boleh dipersembahkan oleh siapa-siapa sahaja dalam mengangkat puisi mantra ke peringkat yang lebih kontemporari dan moden. Ya, pertama Ayah setuju. Ya, boleh kita buat persembahan mantra ni dalam apa bentuk sekalipun, ya, mengikut aktiviti kita sebut tadi. Ya, sebab mantra itu sendiri sudah menyediakan asasnya, liriknya yang indah dan menarik. Di situ sudah ada daya penariknya, ya. Sudah ada daya penariknya. Dan satu lagi, puisi tradisional ini kalau tidak dipersembahkan, dia akan hilang begitu saja. Hilang di dalam buku, kan, dalam kajian-kajian. Jadi tugas kita, Safa dan anak-anak muda yang lain supaya diangkat kembali ke dalam masyarakat melalui persembahan-persembahan. Dan persembahan-persembahan itu tidak terikat dengan apa saja peraturan-peraturan. Boleh saja menggunakan lagu-lagu yang rancak, kan? Tapi kena sesuaikan dengan mood ataupun cerita dalam mantra itu. Apakah ada pengamal yang masih mengamalkan puisi tradisi mantra ini dalam kalangan masyarakat pada hari ini? Inilah satu persoalannya sebenarnya, ya. Puisi-puisi tradisional, bukan saja mantra, ada banyak lagi puisi-puisi tradisional yang tidak diketahui oleh masyarakat, ya. Kalau dalam aspek tokohnya atau pengamalnya, ianya juga sudah semakin kurang, ya. Walaupun ada seperti Dr. Harun Daud di Kelantan masih lagi aktif dan beberapa orang yang lain, tapi mereka lebih kepada kajian atau kepada pembelajaran atau pengajaran, ya. Tapi untuk persembahan ini boleh dikatakan tak ada. Jadi dengannya adanya macam Syafa dan mungkin rakan-rakan yang lain itu adalah salah satu usaha untuk melestarikannya, untuk diperkenalkan semula supaya mantra ini tidak hilang di telan zaman. Baik, Ayah Lan, terima kasih banyak kerana sudi berkongsi informasi bersama kami di Puisi Nusantara. Sekarang marilah kita ikuti persembahan berikutnya daripada Dora Gambus. Pucuk manis daun manis, kumbang bunga tetap macam batu, dudukku manis, berdiriku manis, manis juga seorang aku. Pucuk manis daun manis, kumbang bunga tetap macam batu, dudukku manis, berdiriku manis, manis juga seorang aku. Daun biru kiri kanan, anak buaya merentang kasih, 1000 aku berjalan, aku juga dipandang cantik. Daun ribu kiri kanan, anak buaya merentang kasih, 1000 aku berjalan, aku juga dipandang cantik.
tetap macam batu. Dudukku manis, berdiriku manis, manis juga seorang aku. Bunga manis, daun manis, kembang bunga tetap macam aku. Duduk manis, berdiriku manis, manis juga seorang aku. Daun ribu kiri kanan, anak buaya merentang kasih. Seribu aku berjalan, aku juga dipandang cantik. Daun ribu kiri kanan, anak buaya merentang kasih. Seribu aku berjalan, aku juga dipandang cantik. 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 Sekarang sampailah kita ke segmen Tokoh Jemputan. Pada kali ini saya telah menjemput seorang yang berpengalaman luas dalam bidang mantra dan beliau ialah Dr. Harun Daud. Kita saksikan. Dari segi sejarahnya, saya perkirakan bahawa mantra ini muncul sejak adanya manusia. Terutama sekali waktu alam Melayu ini belum didatangi oleh pengaruh Islam. Dalam konteks ini, manusia perlu berhubung dengan alam sama sekali untuk menghadapi segala bencana. Ya, pada zaman animisme ini, maka lahirlah unsur-unsur pemujaan kepada alam seperti sungai, seperti laut, seperti gunung dan sebagainya. Kerana mereka merasakan pengaruh-pengaruh alam itu memainkan peranan dalam hidup mereka. Mantra ini dari segi kegunaan, jenis dan kegunaannya, kalau saya pecahkan kepada 4 jenis yang utama, yang besar. Pertama, mantra untuk perubatan. Kedua, mantra untuk pakaian diri. Ketiga, mantra yang digunakan dalam upacara atau istiadat. Dan keempat, kegunaan dalam bidang ekonomi. Mentera perubatan merupakan kumpulan yang paling banyak. Jadi cara pengubatannya di situ lebih kepada bacaan-bacaan yang dibaca sama ada kepada air dan sebagainya dan diminum. Yang kedua, mantra pakaian diri. Pakaian diri ini termasuklah mantra pemanis muka, pengasih. Yang ketiga, mantra yang digunakan dalam istiadat atau upacara. Dalam upacara ini, kalau kita lihat masyarakat tradisional, banyak permainan-permainan tradisional seperti wayang kulit, mayung, selampit dan sebagainya. Jadi untuk main mayung, saya menemui tokoh-tokoh mayung bahawa mereka berpendapat mantra amat perlu dalam permainan ini. Mantra digunakan banyak tempat. Pertama, waktu mereka sampai ke tempat baru, yang mesti baca mantra untuk menghubung kuasa-kuasa gaib yang ada di sekitar itu supaya tidak berganggu mereka. Dan apabila mereka nak mulakan permainan, ada mantra khusus dinamakan mantra buka panggung. Ya, untuk keselamatan pemain dan keselamatan penonton.
Juga dalam upacara perkahwinan dan sebagainya, adalah mantra-mantra tertentu. Dan yang keempat, mantra yang digunakan dalam bidang ekonomi. Ekonomi masyarakat Melayu tradisional lebih merupakan ekonomi pertanian. Apa yang dilakukan oleh penanam-penanam apabila hendak membuka ladang, ya, adalah mantra-mantra dibaca untuk menghubungkan tempat itu dengan kuasa-kuasa gaib di situ. Walau beribu orang berjalan, aku seorang dipandang baik. Seri bulan, seri malam, seri sampai ke muka aku. Seri bulan cahaya terang, seri muka puteri masuri. Ribu-ribu melintang jalan, anak buaya menyeberang tasik. Walau beribu orang berjalan, aku seorang dipandang baik. Hey, ribu-ribu melintang jalan, anak buaya menyeberang tasik. Walau beribu orang berjalan, aku seorang dipandang baik. Seri bulan, seri malam, seri sampai ke muka aku. Seri bulan cahaya terang, seri muka puteri masuri. Ribu-ribu melintang jalan, anak buaya menyeberang tasik. Walau beribu orang berjalan, aku seorang dipandang baik. Hey, ribu-ribu melintang jalan, anak buaya menyeberang tasik. Walau beribu orang berjalan, aku seorang dipandang baik. Seri bulan, seri malam, seri muka sampailah aku. Seri bulan cahaya terang, seri muka puteri masuri. Ribu-ribu melintang jalan, anak buaya menyeberang tasik. Walau beribu orang berjalan, aku seorang dipandang baik. Sekian sahaja untuk episod kali ini. Kita telah pun mendengar banyak maklumat berkaitan mantra daripada tokoh tetap dan tokoh jemputan. Dan juga kita telah menyaksikan persembahan nyanyian yang liriknya berasaskan mantra. Sehingga kita bertemu lagi di episod yang akan datang. Salam hormat daripada saya.